Jun lalu kecoh di media sosial apabila tersebar video penyanyi Tajol memanggil seorang wanita dengan panggilan isteri. Kenyataannya itu mengundang persoalan ramai mengenai status sebenar penyanyi lagu Sedalam-dalam Rindu ini. Tak mahu terus berahsia, Tajol menjelaskan salah faham tersebut dan mengakui gadis tersebut ialah teman wanitanya namun mereka masih belum berkahwin. Ha, apa yang membuatkan Tajol selesa dengan gadis itu ya? Nanti kalau saya kahwin nanti, don't worry, saya akan jemput semua lah kot. InsyaAllah. Kalau ada rezeki lebih, saya akan buat Instagram. So, korang datang je lah. Selama ni Tajol agak orang kata berahsia tentang kekasih lah. Tapi kali ni bila dah terbongkar semuanya, jadi benda orang kata nasi dah jadi bubur, tak boleh buat apa lah. Benda dah terbongkar, takkan saya nak. Nah, ni saya cakap je lah. Sebab sebelum ni saya tak pernah tunjukkan pun siapa kekasih saya. Saya tak pernah post dalam Instagram, saya tak pernah post dalam story. Semua saya tak pernah post. So bila dah jadi macam tu, takkan saya nak selindung lagi. So mana yang tahu tu tahulah, mana yang rapat dengan saya tahulah. Umur 23 tahun. Dia sporting lah. And dia senang faham. Tak banyak bunyi lah orang kata. Dia faham kerja senang lah. Saya tak semak kepala. No, saya tak pernah bawa dia pergi kerja. Bila orang tanya macam-macam, saya akan diam je lah. Kalau benda tu boleh menjadikan timbulkan fitnah, so saya diam je lah. Malas nak bagi komen apa-apa.